keluar ke jalan Gajah Mada bau-bau arah opposite jam 17.52.46 tanggal 6 bulan 12 2018. Oke. Awal ruas. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Satu kilometer. Seratus. Mobil survei yang kita pakai itu begitu. Oke, yang mulai itu kita pakai. 200. 300. 400. 1 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 2 kilometer. 100. 200. 300. 400. 2 kilo 500. Semarang. Akhir ruas.